Memandangkan Tuhan bersama dengan kita, kita tidak akan dikalahkan walaupun terdapat rancangan jahat dan halangan jahat untuk memusnahkan kebenaran dari bumi. Mari kita baca buku Matius bab 19 ayat 25. Ketika murid-murid mendengar itu, sangat gemparlah mereka dan berkata, "Jika demikian, siapakah yang dapat diselamatkan?" Yesus memandang mereka dan berkata, "Bagi manusia hal ini tidak mungkin, tetapi bagi Tuhan segala sesuatu mungkin." Ada banyak perkara yang tidak dapat dilakukan oleh manusia. Yesus jelas berkata bahawa sama ada di bidang Injil atau di bidang keselamatan, hal ini mustahil bagi manusia. Bukankah ada banyak perkara yang mustahil bagi manusia? Kadang-kala, kita tidak dapat mengawal emosi kita pun. Kita tidak boleh menambahkan 1 sentimeter lebih tinggi tidak kira betapa kita mahu, atau membuatkan uban menjadi hitam. Sama juga, kita tidak boleh mengubah bahkan anggota badan sendiri sesuka hati. Hal ini mustahil bagi manusia. Iblis, ilah zaman ini, membutakan minda manusia agar mereka tidak dapat melihat Injil kebenaran. Iblis mengubah waktu dan hukum, dan cuba menghalang nama Kristus. Namun, tidak kira betapa teruknya halangan itu, sama seperti orang tidak dapat menghentikan bumi berputar, dapatkah takdir Tuhan diganggu? Tuhan akan melindungi kita sehingga akhir. Jadi, janganlah kita kehilangan kasih dan kesyukuran terhadap Tuhan sehingga akhir. Kita tidak boleh lupa bahawa kita akan menang tidak kira betapa banyaknya syaitan menghalang kita. Mari kita baca buku Wahyu bab 18 ayat 4. Lalu aku mendengar suara lain dari sorga berkata, "Pergilah kamu, hai umatku, pergilah daripadanya supaya kamu jangan mengambil bagian dalam dosa-dosanya, dan supaya kamu jangan turut ditimpa malapetaka-malapetakanya. Sebab dosa-dosanya telah bertimbun-timbun sampai ke langit, dan Tuhan telah mengingat segala kejahatannya. Balaskanlah kepadanya, sama seperti dia juga membalaskan. Dan berikanlah kepadanya 2 kali lipat menurut pekerjaannya. Campurkanlah baginya 2 kali lipat di dalam cawan pencampurannya. Berikanlah kepadanya siksaan dan perkabungan, sebanyak kemuliaan dan kemewahan, yang telah ia nikmati. Sebab itu segala malapetakanya akan datang dalam satu hari, yaitu sampar dan perkabungan dan kelaparan, dan ia akan dibakar dengan api, kerana Tuhan yang menghakimi dia, adalah kuat." Amin. Akhirnya, syaitan akan dibakar oleh api. Kalau begitu, semua orang yang mengikut iblis dan menyembah binatang serta patungnya akan pergi ke mana? Mereka semua akan dimakan oleh api. Dijelaskan dalam buku Wahyu bahawa orang yang mematuhi perintah Tuhan dan memegang teguh iman mereka terhadap Yesus akan mewarisi kerajaan syurga, tanah air kita yang kekal di mana tidak ada lagi maut, kesakitan atau penderitaan. Tuhan selalu menang, bukan? Tuhan ialah pemenang. Terima kasih.